Saya sui bawa demi kenik sama gua. Okey. Jam, kau tak aku rasa apa jam? Saya kena atas cawak. Allah, aku baru cek kena dengan Lolita Nabi jam. Kita terus ya. Alright, aku rasa aku track S lah. Track S. Blah. Cincin jauh guys. Ah tu? Dapat. Wih, dapat dua. Dapur riau. Ah tu gatok tak ada daripada lantai ya. Gatok guys. Nice. Boleh buka jentel lepok? Boleh. Roger dia jauh. Go pra. Boleh. Gatok. Alu gatok guys. Okay, gatok guys. Mati. Eh, mati. Keluar guys. Nice. Dah roger. Belum mati. Orang. Jaga club blazing. Belum mati guys. Jangan club. Jep, sabar. Tunggu shade aku. Roger jauh. Tak ganti. Nice, Bob. Mati. Main. Dapat dua. Nice. Orang dulu. Tengok. Batai. Dapuri. Boleh guys. Nice. Roger low guys. Okay, low. Aku low. Low. Nice. Duduk sini tak ada hati. Saya sui bawa demi kenik sama gua. Jaga gatok. Dulu guys. Fokus Zusin. Mati. Orang. Menang guys. Menang. Mati kelau. Nice. Easy game bro. Easy game.